Di mana kekuatan PAS hingga dia berjaya sampai ke hari ini? Jawapannya kan dasar perjuangan yang dia bawa. Kita meletakkan asas perjuangan kepada nilai yang universal. Sebab tu tuan-tuan, jangan takut. Ada orang bila sebut Islam, orang takut. Saya beritahu, Islam tidak mengajar kita bertindak zalim, bertindak luar biasa, luar batas-batas kemanusiaan kepada kaum lain. Sebab negara Islam pertama ialah negara Madinah. Madinah tu masih kat majmuk, pusat tamadun dunia pada masa itu. Di Madinah ada berbagai agama. Ada Yahudi, ada Kristian, ada agama Majusi, berbagai-bagai agama dan berbagai-bagai bangsa. Bukan Arab. Arab ni bukan yang kulit putih, bukan Arab tu kita fikir Arab satu bangsa, tak. Di Madinah pada masa itu ada yang kulit hitam, ramai kulit hitam. Bahkan tukang azan Nabi, tukang bang azan masuk waktu semayang tu ialah Bilal bin Rabah. Bilal tu kulit hitam. Bilal kulit hitam, orang Habsyi. Dan maknanya, sebab itu bila Nabi sampai Madinah, pertama Nabi buat Nabi ada persefahaman dengan orang Islam Madinah. Sebab ni core. Macam tuan terdengar lagu PAS tadi, bersatulah wahai kaum muslimin. Orang Islam kena bersatu. Sebab kalau orang Islam tak bersatu, orang Melayu tak bersatu, macam mana orang bukan Islam nak bersatu? Orang bukan Islam akan tengok kesatuan. Kita nak bergabung, mesti gabung dengan gabungan yang kukuh, yang kuat. Yang kuat tu satu, ialah ke dasar dia. Sebab tu saya bicarakan soal dasar. Sebab itu kalau kita lihat, bila ada perjanjian, menyebabkan orang bukan Islam, dibela nasib dia.